Salam sejahtera, nama saya Ong Ting Ren dan dua rakan saya iaitu Saya Liming En Saya Tanisim Hari ini, kami berdiga ingin berkongsi tentang satu tajuk penting dalam sejarah Islam dan ketamadunan Melayu iaitu polemik dalam kalangan sajana tentang kedatangan Islam di alam Melayu Ya, sebenarnya bila kita sebut tentang Islam di Alam Melayu, ramai orang tahu bahawa Islam sudah lama bertapak di rantau ini. Tapi dari segi sejarah, terdapat banyak perdebatan tentang bagaimana dan dari mana Islam datang ke sini. Betul tu, dan polemik ini timbul sebab adanya beberapa teori utama yang dikemukakan oleh pelbagai sarjana. Ada yang kata Islam datang dari Tanah Arab ada yang percaya ia datang dari India, Parsi dan bahkan dari China. Dan di sinilah menariknya teori-teori ini bukan sekadar berbeza pandangan tetapi turut menunjukkan kekayaan proses sejarah dan bagaimana kita perlu menilai sesuatu fakta dengan kritikal dan objektif. Kalau kita mulakan dengan teori Arab, ini adalah antara teori yang paling awal dan paling popular yang mengatakan bahawa Islam datang ke alam Melayu secara langsung dari tanah Arab sama ada dari Yaman atau Hijaz. Dan teori ini disokong oleh tokoh besar seperti Profesor Dr. Sheikh Muhammad Naquib al atas dan Buya Hamka mereka berpendapat bahawa Islam sampai ke rantau ini seawal abad ke-7 atau abad ke-8 Masihi melalui pedagang dan mubalik Arab yang berdagang ke pelabuhan-pelabuhan utama seperti di Sumatera dan Melaka. Salah satu bukti yang kuat untuk teori ini ialah Batu Nisan Sultan Malik Al-Saleh di Pasai yang bertarik tahun 1297 Masihi tulisan pada batu nisan tersebut menggunakan tulisan Arab dan nama-nama Arab yang menunjukkan hubungan rapat dengan budaya Islam Arab. Selain itu, penggunaan tulisan jawi yang merupakan edapsi huruf Arab dan juga pengaruh dari mazhab syafi'i yang, yang, yang popular di Timur Tengah turut menyokong hujah teori Arab ini. Tetapi yang penting juga ialah pendekatan penyebaran Islam melalui dakwah secara damai bukan melalui peperangan. Ini sangat sesuai dengan pendekatan para pedagang Arab yang berdakwah sambil berniaga. Seterusnya, kita bagi kepada teori India. Teori ini pula menyatakan bahawa Islam datang ke alam Melayu dari India, khususnya kawasan Gujarat dan pantai Malabar. Ya, dan tokoh yang banyak menulis tentang teori ini ialah Saida Fatimah of Zara. Beliau beruja bahawa sejak abad ke-10 lagi, pelabuhan-pelabuhan India sudah mempunyai komuniti Islam yang stabil dan dari situ pedagang Muslim India menyebarkan Islam ke alam Melayu. Kalau kita lihat dari sudut hubungan perdagangan, um, memang logik. Pelabuhan seperti di Sumatera dan Melaka mempunyai hubungan dagang yang sangat kuat dengan Gujarat. Malah banyak kapal dagang India singgah ke alam Melayu secara berkala. Tak paham pula beberapa seni bina masjid lama seperti Masjid Kampung Laut di Kelantan dan Masjid Tua di Demak mempunyai pengaruh yang mirip dengan seni bina masjid di Gujarat. Cuma yang menjadi persoalan bagi penyokong teori Arab ialah adakah pada zaman itu India sudah cukup kuat dari segi institusi Islam untuk menjadi pusat dakwah keluar? Itu satu isu yang disah tapi kita kena ingat meskipun pusat Islam utama terletak di Timur Tengah India merupakan laluan utama perdagangan maritim jadi tidak mustahil Islam disebarkan dari situ. Baiklah, kita bergerak kepada teori Parsi pula. Teori ini menyatakan bahawa Islam sampai ke alam Melayu dari Iran atau wilayah Parsi melalui pengaruh tasawuf atau sufisme. Ya, antara hujah yang dikemukakan ialah kewujudan acara tarikat sufi di alam Melayu seperti Naqsyabandiyah dan Khadiriyah. Kedua-dua ini berasal dari wilayah Parsi dan sangat terkenal dengan pendekatan dakwah yang lembut dan berteraskan kerohanian. Bahkan dalam kesusutaraan awal seperti hikayat Raja-Raja Pasai, kita boleh nampak unsur-unsur mistik dan kerohanian Islam yang dekat dengan pendekatan Sufi. Ini menunjukkan bahawa pengaruh Parsi memang wujud dan berperanan dalam bentuk tertentu akhir sekali kita ada teori Cina. Teori ini agak kurang popular tapi masih digemukakan oleh sesetengah sarjana. Ia menyatakan bahawa Islam datang melalui pedagang Muslim Cina terutama dari Kenton dan Yunnan. Seorang tokoh Portugis Immanuel Godwindo de Heredia pernah menulis bahawa terdapat komuniti Islam Cina di Melaka pada abad ke-15 ini menunjukkan bahawa memang wujud hubungan Islam Cina Melayu pada masa itu. Cuma teori ini agak lemah dari segi bukti arkeologi dan teks tempatan. Komuniti Muslim Cina memang ada tetapi peranan mereka sebagai penyebar awal Islam di rantau ini masih belum terbukti secara kukuh. Kalau kita bandingkan semua teori tadi, kita akan dapati setiap teori ada kekuatannya sendiri. Contohnya teori Arab kuat dari segi bukti keagamaan, teori India dari aspek perdagangan dan teori Parsi dari segi tasawuf. Ya, dan itu sebab ada sarjana moden yang mengambil pendekatan lebih seimbang kerana mereka anggap bahawa Islam datang melalui pelbagai saluran serentak, bukan satu saluran sahaja. Maksudnya, mungkin Islam sampai dari Arab kepada India, dari India ke Nusantara, Sambil itu, ada saya juga pengaruh dari Parsi kan? dan China, semuanya memainkan peranan dalam cara yang berbeza. Apa yang menarik ialah bagaimana para sajana berdebat tentang teori ini. Contohnya, Syed Nagyur al atas sangat tegas menolak teori India sebab beliau percaya bahawa Islam di alam Melayu mesti datang terus dari, teori, dari Arab yang lebih asli. Saida Fatima Azzara pula mempertahankan teori India dengan menyatakan bahawa India adalah jambatan penting yang menghubungkan Islam dari Timur Tengah ke Asia Tenggara. Perdebatan ini sebenarnya mencerminkan kekuatan dunia akademik di mana hujah dan bukti digunakan untuk menyokong teori masing-masing. Tiada satu pun teori yang sempurna tetapi semuanya menyumbang kepada kefahaman kita hari ini. Satu perkara penting yang kita boleh pelajari ialah bahawa Islam di alam Melayu tidak datang melalui penjajahan atau kekerasan tetapi melalui hubungan sosial dan budaya yang amat Selain itu kita juga dapat fahami bahawa Islam diterima secara sukarela dan disesuaikan dengan budaya tempatan menjadikan Islam di tanah Melayu begitu unik dan melalui polemik ini, kita belajar untuk berfikir secara kritis, menilai hujah dan juga memahami bahawa sejarah bukan sesuatu yang hitam putih. Jadi, sebagai rumusan, Islam mungkin tidak datang hanya dari satu tempat atau satu jalan. Ia mungkin datang dari berbagai sumber seperti Arab, India, Parsi dan Cina. Semuanya memainkan peranan apa yang penting ialah bagaimana Islam telah berakar dan berkembang di alam Melayu dengan cara yang damai, berbudaya dan penuh hikmat. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih atas perhatian semua. Semoga pembentangan ini memberi manfaat dan membuka ruang untuk kita berfikir lebih mendalam tentang sejarah kita sendiri. Sekian terima kasih.